Assalamualaikum. Untuk slot kali ini, Kingzmalaya nak buat tutorial macam mana untuk menggunakan Wordpress untuk buat website. Bagi yang belum subscribe lagi dengan Kingzmalaya, sila subscribe, like dan share page kami. So, first thing first, aku nak explain apa itu domain name, apa itu DNS hosting dan apa itu web hosting. Domain name ni adalah alamat address korang, senang cerita branding name lah. Lagi pendek nama yang korang letak, lagi senang orang nak jumpa korang. DNS hosting service pula ialah untuk daftar rekod untuk mengarahkan domain name untuk menghala ke tujuannya. So contoh kata aku beli satu domain name kingzmalaya.com, then aku nak mengarahkan dia ke website bawah WordPress yang dinamakan kingzmalaya.wordpress.com. Untuk slot kali ni aku just nak tunjukkan bahagian web hosting saja, di mana kita akan gunakan wordpress.com platform. Untuk first registration, masukkan sahaja email akaun korang dan password. Pastikan email akaun korang legit, maknanya sah. Sebab kemudian apabila korang nak publish website tu, korang perlu validate email account tu. Kalau tak sah, then tak boleh nak publish. Right, once account created, korang type in domain yang korang mahukan. Jadi untuk slot kali ni kita akan pakai free domain saja yang dibekalkan oleh WordPress, sebab kita tak nak beli apa-apa domain untuk quick trial ni. Yang bagusnya tentang WordPress ni, korang dah tak payah nak beli domain kat tempat lain, boleh beli dekat sini sahaja. Dan tak perlu nak beli servis untuk DNS hosting, untuk point domain, terus boleh pakai WordPress. Cuma harga yang ditawarkan sedikit mahal lah berbanding dengan domain provider lain. Bezanya kalau pakai domain free, nama pilihan kita akan berada di belakang domain yang dibekalkan. So contoh kata macam ni, kingzmalaya.wordpress.com. Pilih start with a free site and then just tunggu until configuration complete. Sampai ke bahagian web hosting panel yang disediakan oleh wordpress.com. Dekat sini ada themes. Kita boleh pilih mengikut kesesuaian branding yang kita mahukan. Masa aku zaman study dulu, tak adalah semudah ni boleh pilih themes dan blog apa yang kita nak kan. So zaman dulu aku terpaksa pakai HTML editor. Contoh kata macam coffee cup. Aku kena edit HTML dekat situ, then baru aku masukkan dalam aku punya website HTML untuk publish. Sekarang dengan ada platform macam WordPress ni, lebih mudah untuk kita buat web hosting. Setelah selesai pemilihan theme, kita masuk ke bahagian editing pula page. Sekarang ni aku nak buat editing dekat bahagian homepage. Untuk slot tutorial ni, aku just nak quick go through macam mana aku buat website aku, link kepada YouTube channel aku. Alright, kita just go quick through.
Okay, untuk beginner guide ni aku tak akan pergi terlampau jauh. Kita just buat quick simple website. Alright. Okay, sekarang ni ada features untuk kita view desktop, dan ada tablet kalau korang nampak, dan ada phone punya view as well. Settle part editing, sekarang kita tinggal untuk publish website ni untuk public view. Right, kita akan test untuk view daripada mobile dengan computer display. Right. Ni Azlannya. Ni api kobis. Buat dia punya. Ni tak entah. Aku tak ngaku aku punya. Untuk slot kali ini berakhir di sini saja. Jika anda rasa video slot kali ini memberi informatif yang menarik, sila tinggalkan komen anda di bawah. Dan jangan lupa subscribe Kingzmalaya channel untuk subscribe effort saya dan share, like. Terima kasih. Assalamualaikum.